Okay, korang selalu tengok solder iron macam ni, standard. Atau solder station. Okay, yang dia ada, kalau macam ni kita ada dia punya heater sekali ataupun heat gun sini. Ini solder iron. Ada boleh tukar dia punya suhu kat sini. Hari ni special sikit. Saya ada butane punya solder iron. Dia tak ada sebarang wayar. Kalau saya buka sini dan saya tekan sini, nampak tak merah tu? Dia dah menyala. Hari ni kita tengok macam mana kita patri menggunakan gas. Jom. Okey, sebelum tu, konsep solder iron ni sama je. Misi kita adalah nak panaskan kita punya solder iron tip ni untuk kita cairkan kita punya timah. Solder iron tip ni yang akan memberikan haba yang cukup supaya timah kita cair dan kita boleh solder, kita boleh patri. Nampak? Saya dah cabut. Fungsi solder iron ni saya rasa mostly orang faham. Tapi ada satu kekurangan. Wayar, kabel. Bila kita nak patri, biasanya kita perlukan elektrik. Untuk kita cocok plug kita, onkan switch, baru kita punya tip ni panas. Masalah mula timbul bila kita nak patri tapi kita tak ada elektrik. Kita tak ada sumber tenaga elektrik yang kita boleh gunakan untuk kita patri. Contohnya dekat outdoor. Maybe kita emergency nak solder dekat atas bumbung ke, tak tahulah apa projek dia, tapi wayar elektrik tu tak ada. Susah. Sebab tu kita ada yang jenis gas punya. Kat sini kita punya gas tank kita bolehlah not bad lah, besar juga. Tapi saya nak buka dulu, nak tengok dalam tu ada apa. Saya ambil screwdriver saya kejap. Buka skru, kita kopikkan sini. Tengok apa ada dalam. Tu dia punya dalam. Okey, ini first start kita punya tank. Sini kita punya regulator. Kita boleh control suhu ataupun haba ataupun gas yang keluar kat sini. Kalau kita ke kanan, makin banyaklah gas keluar, makin panas. Ke kiri kurang. Ini kita punya trigger. Kita akan hidupkan api kat sini. Nampak tu ada laluan atas tu kan? Saya buka ni kejap. Okey, tengok. Dari sini kita ada laluan sampai situ, nampak ada keluar besi tu. Percikan api akan keluar kat situ dan api akan hidup. Macam guna lighter. Cuma ni tak kuat lah. Sebab kalau nak kuat tu kita kena control dekat kita punya regulator tadi. Ini pula catalyst nama dia. Kalau kita panaskan nanti, ini akan merah dan haba tu akan ditransfer pergi ke kita punya soldering iron tip ni. Ikutlah kita nak pakai tip yang mana. Saya pakai yang ini kejap. Simply screw kat depan tu, dan yang ini saya dah cabut tadi, saya kena screw balik lah. Pasang balik. Okey. Dan tutup lah balik semua. Saya dah buka barai tadi, pasang balik semua. Okey, untuk guna dia tak susah sangat. Saya ada belakang ni kan ada takat-takat berapa saya punya suhu tu ataupun berapa banyak gas saya nak gunakan kan. Saya boleh tekan bawah. Ni, tekan dan pilih je kat mana saya nak. Alright. Saya ulang balik. Saya pusing kat sini. Okay, dah ke kanan ni. Sini ada trigger ni. Tolak seslow dan tolak sampai ke depan. Pup. Bila dah hidup, korang akan nampak merah-merah tu tau. Sini, merah-merah tu kan. Itu api tu tengah panaskan kita punya catalyst tu. Kita boleh control kat belakang ni. Kalau kita nak slowkan, rendahkan sikit, saya slowkan. Akan nampak warna merah tu akan berkurang sikit. Saya naikkan ni, kejap lagi merah tu akan makin lama, makin merah-merah-merah. Tak tahu lah nampak ke tak. Saya tutup lampu jap. Nampak tu. Dia panas dan haba tu akan dipindahkan pada kita punya soldering tip ni. Okay, contoh ni, saya punya lug ni. Saya nak cantumkan kabel saya balik kan. Disebabkan kabel yang saya nak solder ni ataupun patri ni adalah 10 AWG punya kabel. Nampak tu, 10 AWG ataupun 10 gauge. Agak tebal. Agak tebal. Jadi nak perlu haba yang banyak supaya kita boleh cairkan semua timah dekat sini, kat kita punya kabel ni dan dalam lug ni. Ni saya test dulu ni. Okey, ni dah cair dah, tapi tak tahulah dah cukup panas ke untuk cairkan semua timah dalam kita punya lug ni. Okey, kita tengok timah dalam tu semua akan cair tak? Tu dah bertakung dalam tu. Ini kira cair dah, nampak timah semua bertakung kan? Maksudnya ini dah betul-betul cair. Barulah saya boleh lekatkan saya punya kabel ni. Kabel saya ni. Okey, dah sejuk sikit. Nampak tu. Solder dia okey. Not bad. Boleh lekat. Okey. Sekarang, bagus tak soldering iron jenis butane ni? Dia memudahkan untuk mobile. Sebab kalau tempat tu tak ada elektrik, memang kita boleh guna ni. Tapi kalau seriously nak guna sentiasa,
saya lebih prefer soldering iron biasa macam ni. Yang ini sampai 135 watt kita boleh boost kalau kita tekan ni. Ini lebih cepat panas, lebih mudah lah nak jaga. Tak perlu, sebab kita dah ada elektrik, tak perlu kita nak refill balik kalau gas dia dah habis. Contoh saya refill okay, contoh sini saya ada butane punya gas ni. Saya boleh cucuk je kat sini, pusing bawah macam ni, saya tekan. Nampak tak dia tersembur kat dalam tu? Sekejap, saya zoom sekali lagi. Saya tekan, korang akan nampak dia punya liquid butane tu akan tersembur kat bawah. Tu nampak kan, tersembur kan? Lepas dah refill ni, kita kena biarkan dalam 3 ke 5 minit supaya dia punya butane ni stabil. Baru kita boleh guna lepas tu. Itu satu bab kita kena refill. Tapi tak adalah benda ni cepat habis. Lama ni nak habis ni. Kalau ni tank yang jenis model ni, tank dia agak besar. Kalau jarang guna tu memang berbulan lah baru habis. Tapi kalau guna tu kerap, maybe lebih seminggu lah. Itu bab refill. Satu lagi bab kekuatan dia tak kuat sangat. Kalau kita compare dengan yang jenis elektrik punya ni, kalau macam ni 135 watt, dia boleh boost tekan sini, lebih cepat panas. Kita senang sikit nak patuhi benda yang besar ataupun kabel-kabel yang tebal. Contoh macam tadi, contoh macam ni 10 AWG punya kabel, 10 gauge punya kabel. Kalau saya pakai butane punya solder iron macam ni, kan kita dah hidupkan dia kan, dah panas tu, dah merah dah dalam dia tu. Saya pakai maksimum tadi, saya letak je situ. Nampak timah tu mula cair slow-slow, 4-5 minit macam tu, baru saya boleh cairkan semua timah ni yang penuh dalam ni timah dengan kabel-kabel sekali, bagi suhu dia sama antara kabel dan timah ni dengan kita punya lug. Dah sama suhu tu, barulah senang nak melekat. 5 minit macam tu, take time. Boleh tapi take time. Compare dengan ni, bila dah panas tu, maybe kita kena preheat dulu lah. Contohlah kita dah preheat awal-awal, maybe lah 10 ke 20 saat je letak situ. Benda lug ni semua dah panas, kabel dah panas, timah semua fully panas cair. Sebab benda ni besar, dia boleh panaskan semua ni 135 watt. Kejap je lekat. Itu kelebihan pakai macam ni. Tapi tak boleh nak bawa ke mana-mana sangat lah. Kalau kita ada power pack, boleh lah kita nak pergi kat tempat yang susah sikit nak akses elektrik. Yang ini mobile. Tapi kalau nak patuhi benda yang terlalu berat macam 10 gauge ni, itu kalau tanya saya lah, better bawa proper torch. Kan ada torch yang kita tak ada besar sangat, kecil sikit tu, kita buka je, ada keluar sikit api tu kan. Pakai tu lagi elok. Panaskan terus kita punya lug ni, lepas tu panaskan kita punya kabel, letak timah biar dia cair semua dalam tu. Itu lebih mudah berbanding ni. Sebab ini tak kuat sangat. Untuk outdoor sesuai, cuma jangan tinggal dekat cahaya matahari. Kalau panas sangat, dia boleh meletup kat sini. Sebab nanti pressure dia terlalu kuat, dia boleh meletup kalau panas sangat. Kalau guna dalam rumah, sediakan pemadam api lah. Contoh macam saya ni, saya sentiasa ada pemadam api standby je kat belakang tu. Kalau apa-apa jadi, je. Kurangkan risiko sebanyak mungkin. Okay, itu je lah. Tak banyak sangat saya nak cakap pasal solder iron ni. Sebab ini beza dia butane saja. Adalah dia punya kelebihan dan kekurangan dia. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Simple je video ni kan. Jumpa lagi. Assalamualaikum.